bayaran fee salinan CJ perakuan nikah cerai dan rojok dan salinan CJ kerusuh pra perkahwinan kepada semua mangsa banjir di negeri Kelantan. Jadi maknanya dia orang boleh ambil bila? Dia orang boleh buat permohonan di Jabat Agama. Jabat Agama akan buat salinan secara percuma. Secara percuma. Maknanya mereka yang menikah di sinilah. Yang apa nama ni, salinan yang CJ perakuan itu musnah akibat banjir. Ini kita kecualikan daripada bayaran. Bayaran biasa berapa? Bayaran dia RM25 untuk salinan cabutan CJ perakuan nikah cerai dan rojok RM25. Bayaran bagi salinan cabutan sijil pra perkahwinan RM10. Jadi semua ni kita kecuali kepada mangsa banjir.